RCC. Nama ulang. Perfume. Tu. Perfume for woman. Beda. Perfume for men. Cantik packaging. Letak. Ada lagi gift. Yeah. Ini lagi. Oh, car. Alright. Kosong. Alright, thank you RCC. Kita nak cuba perfume baru. Harga promosi 240, dapat semua ni. 240. 1, 2, 3, 4, 5, 6 item. Dalam ada 2, 3, 4, 5, 6 dengan kotak-kotak sekali. Yeah, thank you.